ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Alhamdulillah kita majakan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan keizinan dan limpah kurnianya Maka Allah Subhanahu Wa Taala mempertemukan kita pada tengah hari ini. Jadi sebelum kita mulakan tazkirah kita pada tengah hari ini, suka untuk saya menjemput adik-adik atau para jemaah supaya mengisi ruang di hadapan terlebih dahulu supaya memudahkan jemaah-jemaah yang akan masuk sebab kita lebih kurang dalam 15 minit lagi untuk masuk waktu Zuhur. Jadi selepas ni akan ada jemaah lain yang akan masuk. Jadi kita memudahkan urusan jemaah-jemaah yang lain yang akan masuk dengan kita datang awal dan kita duduk pada barisan hadapan pada saf hadapan mudah-mudahan kita mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Dan yang mana ada adik yang baru masuk sebelum duduk solat dulu dua rakaat sebagai menghormati masjid dan jangan kita lupa juga untuk berniat i'tikaf. Baik. sementara menunggu masuknya waktu zuhur dan juga kita nak menunaikan fardu jumaat pada tengah hari ini maka insya-Allah pada tengah hari ini kita akan membincangkan satu tajuk berkenaan dengan adab ketika mana berbicara Ataupun adab ketika mana kita berbual Dan perkara ini sangat penting Sebab seseorang itu dinilai mempunyai akhlak yang baik Bila mana percakapan yang keluar daripada lidahnya adalah percakapan yang baik Sebab tidak akan keluar daripada lidah seseorang itu Melainkan ia melambangkan apa yang ada di dalam hatinya dan juga apa yang ada dalam jiwanya. Atau kita panggil sebagai akhlaknya. Baik. Uh, yang pertama. Di antara adab-adab ketika mana berbicara ataupun bercakap. Wa iman dengan taulan, wa iman dengan kawan. Atau dengan guru kita, atau dengan sahabat-sahabat kita. Iaitu berbicara dengan lembut. Mana qawlul layyin Bercakap dengan lemah lembut Lemah lembut ni bukannya Yang Geng-geng tu Lemah lembut ni Maksudnya apa? Percakapan yang baik Layyin Percakapan yang tidak kasar Percakapan yang membawa mana Manafaat dan elakkan daripada percakapan yang memburukkan orang lain. Itu adab dia. itu uh, yang pertama. Yang kedua menjauhi segala ribah. Ribah ni apa dia? Dia ribah ni mengumpat. Sehingga Allah Subhanahu menyebutkan dalam Al-Quran, "Wailul li kulli humazatin lumazah." Celakalah bagi orang yang pada wailul li kulli humazatin lumazah apa dia lumatin dan apa dia humazah maka para ulama tafsir menafsirkan wailun dengan makna kalau kita terjemah bahasa Melayu lah uh, kalau wailun ni kalau terjemah bahasa Melayu dipanggil celaka ataupun kebinasaan tapi sebahagian ulama ulama-ulama tafsir menafsirkan wailun adalah satu lembah daripada lembah api neraka wailun likulli humazatin lumazah apa dia humazah dan apa dia lumazah? Humazah ni apa dia? Mencerca melalui lisan. Contoh, seseorang si fulan cerca memakai hamun si fulan. Itu dia panggil humazah. Yang kedua dia panggil lumazah. Lumazah ni pada celaan melalui perbuatan. Contoh, contoh. Ha, contoh. Ni berlaku di sekolah. Ni ada adik, adik belakang tu, meh, meh. Main duduk depan ni. Banyak lagi ruang kosong. Lumazah apa dia? Contoh. Ha, contoh lah ni. Kawan kita badam so. Badam gemuk. Jadi bila mana dia datang tu. Kita buat kat kawan kita. Itu dia panggil lumazah. Sama juga hari ni lumazah ni kita type. Adik-adik ada yang Dan saya yakin semua kita ada handphone. Kita cerca kawan kita melalui tangan kita. Kita touch. Kita type kan. Atau dipanggil luma. Lumazah. Ustaz saya tak kata kat dia ikut mulut. Memang kamu tak kata ikut mulut. Tapi kamu kata ikut perbuatan. Atau kawan kita tu dia ada kaiban pada diri dia. Mungkin dia jalan dia tempang. Kita ngejek dia. Itu dipanggil luma lumazah menurut sebahagian ulama tafsir. Kalau wailul likulli humazatin maknanya cercaan melalui lidah. Itu biasa orang duk buat. Cerca maki orang ikut lidah. Tapi kalau lumazah melalui perbuah, perbuatan. Dan hari ni orang dah tak cerca dah melalui lisan. Orang buat apa? Taip. Kalau macam adik-adik dia -adik, adik -adik ada grup WhatsApp. Kita ada grup WhatsApp. Ataupun di kalangan kita yang main game. Saya biasa sekali masa tu uh, nak beli bihun sup di satu kedai di di Bukit Jana tu. Adalah mungkin budak-budak umur 14, uh, 16 tahun ataupun SPM macam tu lah. Dia orang main game ni. Main game tu tak tahulah game pun pemain tak tahulah. Tak ada yang keluar daripada mulut tu Melainkan semua cacian dan makian Yang boleh kan? Game kan boleh kontak kan? Game boleh bercakap tak? Boleh kan? Dulu kami main game tak ada boleh bercakap Kita pun main game juga Counter Strike FIFA main juga dulu Tapi dulu dia tak boleh berhubung Mana kita tak boleh cakap dengan kawan kita dalam game Dia ni boleh bercakap So bila mana bercakap ni macam-macam keluar di situ adik-adik, dia melambangkan diri kita ni macam mana. Kalau yang keluar daripada lidah kita cacian makian, maksudnya apa dia? Itulah yang kita sebut dalam hidup kita kebanyakan perkataan tersebut. Mustahil tak? Ataupun tidak mustahil. Kalau satu hari kata itu, dia akan kata pada ibu dan juga ayah. Cercaan yang dia cerca kawan dia tu dengan pelbagai makian tu, boleh tak satu hari nanti, dia akan kata macam tu dekat mak dengan ayah dia. Boleh tak? Boleh tak dia kata lagu tu dekat cikgu dia? Sebab apa? Itulah yang selalu keluar pada, li, pada lidah. Ah sebab tu Quran kata wailun likulli humazatin lumazah. riba mengumpat dan namimah. Namimah ni apa dia? Orang Melayu panggil mengadu domba. Mengadu domba ni bahasa kita buat bergaduh orang. Kadang-kadang istilah takrifnya dia pergi cerita kepada satu orang, contoh saya cerita dekat si Abu, contoh. Saya jumpa Abu, Abu. Buat ni aku nak cakap kat hang ni. Si B tu, ni Abu katalah Ahmad ah. Ni Abu nak cakap kat hang ni. Ahmad ni cakap dekat hang macam ni, macam ni, macam ni, sekian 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 sekian. So Abu kata betul ke hang cakap dia betul? Maka Abu dia buat apa? Abu dia akan pergi serang Ahmad. Sebab sebab saya kata Ahmad kata sekian sekian. So bila mana Abu serang Ahmad, apa akan berlaku pada dua orang ni? Dua orang akan bergaduh. Itu dia dipanggil Nami Nami mah Dan hari inilah kebanyakan manusia duk buat Dia pergi dekat A dia racun macam tu. Dia kata B buat dia sekian, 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 sekian. Dia pun biar. Ya. Cerita, cerita. Jadi si A ni pula, dia tak puas hati, dia pergi dekat si B. Bila mana dia pergi dekat si B, bergaduh. Berlaku kat dekat sekolah. Berlaku tak? Berlaku tak dekat masyarakat? Berlaku. Berlaku dekat pejabat? Berlaku. Berlaku tak dekat masjid? Bukan hanya berlaku di tempat orang awam, di sekolah, di pejabat, termasuk juga berlaku di masjid. Namimah. Sebetul kata Rasulullah SAW, لا يدخل al-Qattat." Takkan sesekali masuk syurga bagi orang yang nami, namimah. Sebab apa? Sebab bila mana berlaku namimah ni adik-adik, kita bergaduh. Berlaku khusumat. Berlaku pertengkaran. Berlaku perbantahan Last nanti apa dia Dia akan pergi yang lebih menampau Dia akan bunuh Dia akan bunuh Bila mana dah stres Gaduh apa Last apa dia Dia akan buat tindakan yang melangkaui jangkaan A, akal uh, Daripada sikit je Siapa dia Orang nombor tiga Dia buat nombor satu Nombor dua bergaduh Dia gelap Itulah yang berlaku dalam masyarakat kita. Dan bila mana dia buat lagu tu, itu termasuk salah satu daripada dosa yang sangat besar di sisi Allah. Jadi ustaz kalau dia nak taubat macam mana? Dia wajib jumpa dua orang tu. Katalah saya, saya rasa bersalah sebab Abu dan Ahmad ni bergaduh. Saya ni wajib jumpa Ahmad, wajib jumpa Abu. Untuk apa jumpa? Minta maaf. Kenapa minta maaf? Sebab sayalah punca kedua-dua hamba Allah ni bergaduh. Dan Allah tidak akan mengampunkan dosa tersebut. Melainkan setelah mendapat kemaafan daripada Abu dan juga Ahmad ataupun orang yang kita buat berkelahi. Selagi mana dia tak maafkan kita, selagi itulah Allah tak mengampunkan dosa namimah kita. Sebab tu adik-adik kena ingat Dosa ada dua Yang pertama melibatkan hukum Allah Yang kedua melibatkan hukum kunas Hak-hak Allah semayang tak semayang dosa Apa lagi? Curi uh, Berzinah, dosa Apa lagi? Minum arak Main judi Ini semua melibatkan hukum Allah Hak Allah tapi ada satu lagi hukum kunas hak manusia. Contoh. Kita duduk asrama ke duduk mana-mana lah. Ambil barang kawan. Ambil duit dia. Ambil barang dia tanpa izin. Hanya adab di asrama. Sebab tu ulama' alimam Ibnu Jamaah rahimahullahu taala dalam kitab beliau At-Tasqatul Asami' As menjelaskan salah satu adab ketika mana duduk mengaji sebab kita tu kita cerita tentang adab menuntut ilmu. Kita tak boleh ambil barang kawan melingkan dengan izin kawan. Hatta pensel sekali pun. Contoh kita tak bawa pen. Dalam kelas tak bawa pen. Kawan kita ada pen dalam pencil dia. Kita buka pencil dia, kita ambil pen tu. Dan kita pun tulis apa perbuatan kita ambil barang dia tanpa izin? Tak boleh. Dilarang oleh syarak. Ustaz, saya dengan dia kawan baik, saya ambil barang dia pun dia tak kisah. Mana boleh? Minta izin dulu. Atau berlaku di asrama ataupun di mana-mana. Bila mana kita ambil barang kawan, tak kiralah di sekolah ke di di mana-mana tempat bila mana nak taubat wajib pulangkan balik contoh kita ambil ni masa sekolah dulu ataupun masa kita kerja tu di pejabat kita ambil barang orang kalau sekolah mungkin ambil 10 ringgit 15 ringgit kalau dah kerja mungkin 10000 dia ambil wajib tak pulangkan balik puluhan ribu tu wajib itu cara menyelesaikan dosa melibatkan hak-hak manusia. Sebab tu kalau melibatkan hak Allah, melibatkan hak manusia, hak manusia ni lagi berat. Terlalu berat. Sebab tu kalau adik-adik jadi juga saya lah kita semua. Kalau boleh elak buat salah dengan orang, itulah yang paling baik. Selagi mana boleh elak. Uh, tak sakiti dia. Jadi dia tak namimah dia, tak ribah dia. Sebab apa? Sebab nak minta maaf dengan dia tu, syarat dia, dia kena maafkan kita. Barulah Allah subhanahu wa ta'ala teri terima. Aa, betapa beratnya dosa dengan makhluk manusia tu nombor dua. Adab yang ketiga apa dia? Lebih banyak diam. Kecuali jika perkataan tersebut adalah baik dan bermanfaat. Ini anjuran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Al Rasulullah sebut dalam satu hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khaira aw liyasmut Nabi perintahkan kepada kita bahawa siapa yang beriman dengan Allah dan beriman dengan hari kiamat maka bercakaplah benda yang baik Apa maksud dia? Kalau kita nak bercakap susun ayat fikir panjang-panjang. Aku cakap ni baik Lidah tu ada pun dia tak bertulang. Tetapi kalau dia mencucuk, dia boleh membunuh. Lidah ada orang menisbahkan kisah pada Imam Al-Ghazali. Ditanyakan kepada murid yang pernah yang paling tajam atas dunia. Orang-orang jawab, Bisaullah ke macam-macam. Tapi benda yang paling tajam atas dunia adalah ni. Kerana lidah kita boleh baik dengan orang. Dan kerana lidah kita manusia. Lidah. Uh, sebab tu Nabi SAW. Seorang... Cakap benda baik. Kalau tak ada benda baik, liyasmud lebih banyak di diam. Itu adab yang ketiga. Adab yang keempat, berbicaralah dengan jujur. Maknanya dalam cakap ni jangan ada pembohongan dan elakkan daripada pada berbohong. Di sana ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Bukhari dengan Muslim inna sadaqah yahdi ila Kata Nabi SAW, kejujuran membawa seseorang kepada kebaikan. Wa inna bila yahdi ila jannah. Dan kebaikan itu membawa kepada syur, syurga. Wa inna rajula la yasduku hatta yuktaba siddiqa. Kata Nabi SAW, sesungguhnya satu lelaki lelaki yang jujur. Maka ditulis kepadanya satu orang yang sediq. Ini martabat tinggi. Selepas para Nabi adalah martabat para si sediq. Wa inna kaziba yahdi ilal fujur. Dan ditulis bagi orang yang penipu. Orang yang cukup cakap bohong. Apa dia? Fujur. Dia membawa kepada apa dia? Kejahatan. Wa innal fujur yahdi ilal nar. Dan kejahatan itu membawa kepada neraka wa inna rajula liyakzibu hatta yuktaba kazzaban Nabi kata bahawa dia, tidaklah ditulis bagi satu orang penipu itu melainkan akan ditulis dalam suratan amal dia satu orang yang kazzab uh, Kazzab ni adik-adik sekalian tuan-tuan sekalian dalam ilmu hadis perawi hadis yang digelar sebagai kazzab hadisnya akan dikategori sebagai hadis yang palsu wa imma dia bertaubat sekali pun. Ha tu. Maknanya kazab ni adik-adik sekalian. Dia ada nisbah kepada dajjal juga. Dajjal pun dia panggil kazab. Kazab ni apa? Pendusta, pembohong. So kalau orang gelar dia kazab, itu satu gelaran yang masya-Allah. Satu gelaran yang sangat hodoh. Satu gelaran yang telah menyebabkan muruah dia jatuh. Kalau dia jadi saksi, saksinya tidak akan diterima. Kalau dia meruatkan hadis, hadis itu akan jadi palsu. Sebab apa? Kazab. Uh, pendustaan. Sebab tu kalau boleh kita elak daripada kazab. Putus sahabat Ya Rasulullah. Boleh tak orang beriman dia berzina? Ya kita na'am. Boleh. Orang beriman ni dia boleh jatuh dalam perzinaan. Boleh tak satu orang beriman dia mencuri? Dia kata boleh. Naam. Tapi kata sahabat tadi, boleh tak satu orang beriman dia kazib? Dia kata, la. Innal mu'min la yakhzib. Awak kata Nabi SAW, sesungguhnya orang beriman, dia tak akan menipu. Sebab apa? Sebab iman dengan penipuan, dia tak boleh duduk sekali. Orang beriman, dengan penipuan, dia tak duduk sekali. Kalaulah dia beriman tetapi dia ada buat penipuan dia kena cek iman yang ada dalam hati dia beriman atau tidak. Tu kafir Insya-Allah kita akan sama nanti adab yang kelima yang kita mendahulukan orang yang lebih tua atau orang yang lebih berumur bila mana kita bercakap insya-Allah wallahu alam aqulu qawli hadza astagfirullah li wa lakum wabillahi taufiq wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh